Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukasyafa ghaibu lil fuqara ila siratin mustaqim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Sadaqallahul azim. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Dawudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nur jali sifatullah, sifat menjadi kalam Allah. Terangkan hati hamba Allah, terang seperti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah, iman, Islam, ihsan, dan Allah anugerahkan kepada kita ma'rifatullah, di mana kita dapat mengenal Allah dari sisi Allah Subhanahu wa taala hingga kita tidak jahil, dan hinggakan kita mengetahui hidup ini adalah nikmat yang paling besar, di mana hidup ini adalah tujuannya mengesahkan Allah, dan cerita-cerita kisah-kisah Allah dalam kehidupan kita dan semua kehidupan itu adalah menceritakan tentang keesaan Allah. Fahami dan telisik benar-benar segalanya diri kita, dan apapun kisah-kisah daripada Nabi Adam hinggakan kisah Nur Muhammad, kisah yang pertama Allah ciptakan, semuanya Allah yang mengesahkan. Malaikat, iblis, jin, apa saja yang semuanya adalah Allah yang menciptakan. Dialah Khaliq, pencipta sekalian alam ini. Jadi setiap sesuatu skrip-skrip yang diciptakan adalah menunjukkan sifat-sifatnya, iaitu mewujudkan, menghidupkan. Salah satu daripada sifat daripada kekuatan yang menyebabkan kita ni hidup adalah daripada hidup, iaitu hayyu, iaitu Allah yang maha hidup, maka Allah menghidupkan semua. Jadi yang bila kita nampak setiap yang hidup, baik sehalus-halus yang gaib hingga yang nyata jelas yang besar, semuanya hidup. Dan bila kita nampak hidup itu, tak lain kita nampak Allah yang maha hidup. Jadi nak menceritakan yang Allah yang maha hidup, yang lainnya cuma menumpang untuk nak menceritakan diri Allah Subhanahu wa taala yang maha hidup dengan keesaan yang tidak ada dua pun. Bila kita benar-benar dapat duduk di situ, maka kita akan mengetahui bahawa hidup kita ini sentiasa disusun oleh Allah. Sejak azali lagi kita ini disusun oleh Allah. Tetapi bila kita tak mengaji, kenal diri, kenal Allah, rugi. Sebab kita masih nampak lagi diri kita. Kita merasakan seolah-olah kita boleh menyusun ke depan sesaat kita. Napas kita naik turun tu kita tak peduli. Kita rasa seolah-olah kita yang memiliki. Nyawa kita boleh nentukan ke depan ke lambat ke. Kita seolah-olah yakin bahawa kita ni boleh hidup lagi ke depan ni. Itu tadi. Tapi apabila kita mengaji, mengenal diri, mengenal Allah, kita rasa tak ada langsung daya dan upaya kita. Lemah longlai. Maknanya kita berserah diri benar-benar kepada Allah, bahawa Allah lah yang menyusun setiap detik-detik nafas kita turun dan naik. Allah lah yang menyusun kehidupan kita.
Kita rasa seolah-olah kalau begitu aku pun boleh berusaha gini. Jangan kita sombong. Kita boleh mengatakan seolah-olah kita boleh menanam tanaman itu dengan subur. Dan beberapa tahun kita tanam subur, kita jadi bangga. Bila ada orang tanam tak subur, kita pun marah. Kita kata, engkau tak pandai menjaga. Tengok aku pandai jaga bertahun dah. Tiba-tiba dalam tahun ke depan itu Allah tak tumbuhkan tanaman-tanaman tu tidak subur. Malahan rosak semuanya. Barulah engkau geleng kepala mengatakan engkau tidak ada daya upaya. Jangan sampai jadi begitu. Dari itulah kita selalu mengingatkan bahawa apa pun, Masya Allah, ini semua terjadi dengan kehendak Allah. Bukannya kehendak kita. Kita la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Maka siapa yang dapat meletakkan dirinya, bersungguh-sungguh meletakkan dirinya, iaitu tidak ada keakuan dirinya, dia bersungguh-sungguh, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan meletakkan cahaya nurnya, bahawa orang itu akan nampak sekalian alam ini, semuanya dia nampak cahaya-cahaya Allah. Dia nampak semuanya adalah hak-hak Allah. Dia tidak nampak yang lain, melainkan dia nampak cahaya nur Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia berkehidupan sentiasa mengikuti hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menetapkan pada aturan-aturan kehidupannya ke depan. Maka dia yakin benar-benar bahawa Allah lah yang tahu menyusun kehidupannya ke depan ini. Maka dia menolak, menafikan la ilaha illallah. Aku ni tiadalah aku ini, tiadalah hidupku ini, tiadalah pendengaranku ini, tiada perkataanku ini, tiada lagi kehendakku lagi melainkan kehendak Allah. Tidak ada lagi kudrat yang ada melainkan kudratullah. Tidak ada lagi perkataan kalamku melainkan kalammu ya Allah. Maka setiap apa yang diucapkan adalah kalam-kalam Allah. Allah menjadikan begitu pada dirinya. Allah menjadikan setiap kekuatan kudratnya kudratullah. Menjadikan kehendak-kehendaknya, setiap kehendaknya adalah kehendak Allah. Tak lain kehendak Allah adalah dia mengesakan dirinya sendiri. Alhamdulillah, apabila kita telah mencapai kepada maqam ini tadi, maka kita benar-benar yang disebutkan orang yang benar-benar mengenal diri, mengenal Allah, maka dia yang dipanggil oleh Allah orang-orang yang beriman. Orang-orang beriman ni orang-orang mukmin. Orang beriman ni orang-orang mukmin adalah orang yang dipanggil gelarannya Rasulullah SAW. Para Rasul, para Nabi-Nabi, para Waliullah, para orang arifin billah. Mereka ini adalah orang beriman benar-benar. Orang mukmin yang telah diuji oleh Allah dengan berbagai-bagai ujian. Dan mereka tetap mengatakan mereka tidak ada keakuan diri. Setiap kali ujian yang sampai, dia menerima dengan dalam keadaan dia tidak ada daya upaya. Dia menyerahkan benar-benar, engkaulah ya Allah segala-galanya. Maka jangan kau biarkan aku berurusan dalam kehidupan, iaitu aku merasakan aku yang boleh menyelesaikan segala ujian dan segala apa saja yang ke depan diriku ini ya Allah. Maka engkaulah ya Allah yang boleh, yang tahu menguruskan kehidupan diriku ini ya Allah. Sempurnakan hidayah yang telah kau berikan kepada kami, yang mana engkau yang tahu menyempurnakan segala hidayah yang kau berikan kepada kami. Dalam keadaan kami tidak ada rasa keakuan diri, kami sentiasa mengesakan dirimu seperti mana menunjukkan bahawa engkaulah yang mengesakan dirimu sendiri ya Allah. Itulah makam yang kita harus miliki sebelum kita wafat. Kalau nanti kita dah wafat, nanti baru kita dah nampak inilah makam hala tujuan kita hidup, maka tak berguna lagi sebab kita dah wafat. Maka semasa hidup ni lah kita benar-benar nak pegang. Kita nak mencapai kemenangan ni tadi. Inna fatahna laka fathan mubina.
di mana Allah mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW dan orang yang mengikut jejak langkah Nabi SAW juga terpanggil, kerana kemenangan itu adalah menghilangkan keakuan diri dan juga nyata nanti yang ada adalah Allah. Itulah kemenangan kita, nyatakan Allah tidak ada diri kita. Dia yang menyatakan diri dia, dia membesarkan dirinya, dia mengagungkan dirinya sendiri, dia mengesakan dirinya sendiri, dia asyik pada dirinya sendiri sejak azali dan abadi. Maha sempurna Allah. Jadi kita sampai di sini, kita akan juga dipanggil insan kamil ataupun insan yang sempurna. Seperti Nabi Muhammad SAW, dia bergelarannya insan kamil wa mukamil, yang sempurna. Insan yang kenal diri, kenal Allah yang sempurna kepada yang maha sempurna mukamil tadi. Tenggelam di situ. Alhamdulillah, satu demi satu Allah Subhanahu wa taala mukasyafa ghaib ila kepada kita ni tadi yang fuqarah, yang tidak memiliki apa-apa pengetahuan pun. Maka Allah memberikan pengetahuan untuk kita tahu hala tuju sebenar, apa sebab kita dihidupkan. Maka kita telah mengetahui Allah menghidupkan kita tak lain daripada maha hidup Allah, untuk tak lain ceritakan diri keesaannya, untuk nak menunjukkan bahawa Allah lah yang maha agung, Allah yang maha besar, Allah yang sentiasa tahu mengesakan dirinya sendiri. Tanpa perlu Allah Subhanahu wa taala menciptakan sekalian alam. Tanpa perlu Allah itu untuk merendahkan diri kepada kita, untuk menyuruh kita mengesakannya. Tak perlu. Tetapi Allah merendahkan diri untuk menunjukkan Allah itu Rahman dan Rahim, pengasih, pemurah dan penyayang. Maka Allah merendah. Janganlah kita salah faham mengatakan Allah yang menyuruh kita untuk menyembah kepada dia. Memang perkataan itu, tapi sebenarnya bila kita kenal diri, kenal Allah, sebenarnya kita yang diperbuat oleh Allah. Seperti mana kita solat, kita ingat kita yang solat. Bila kita kenal diri, kenal Allah, rupanya dialah yang solat pada dirinya sendiri. Allah sebenarnya yang sembah dirinya sendiri. Ya, bukan kita menyembah Allah, tetapi dialah yang menyembah dirinya sendiri, mengesakan dirinya sendiri, memuji dirinya sendiri. Itu maqam Allah Subhanahu wa taala. Maqam kita benar-benar mengesakan Allah di situ. Bukan lagi engkau. Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha ram. Bukan engkau lagi Muhammad, bukan engkau. Jadi selalu kita kena ingat kita ni tidak ada, bukan. Yang ada hanya akulah, Allah lah. Maka jangan ada dua. Tak boleh. Satu, dia aja. Esa, dia aja. Dialah. Jangan lagi ingat kita dah tak ada dah. Batang tubuh kita tak ada dah. Semuanya tidak ada. Yang ada semata-mata hak Allah Subhanahu wa taala. Maka bila dah ada hak Allah Subhanahu wa taala, maka lenyap. Semua ni akan lenyap. Yang kita nampak adalah yang dikatakan zatnya semata-mata. Zat ini yang bernama laisa kamil syai'un fil ardi wala fis sama. Yang tidak boleh kita seumpamakan, kita letakkan tempat-tempatnya, tak boleh. Di mana pun, di langit, di bumi, tak boleh kita tempatkan. Dan melainkan sekalian alam ini menyatakan dirinya. Cukup kita mengetahui sifatnya menjadikan sekalian alam ini untuk menyatakan dirinya yang esa. Jadi zatnya tidak boleh kita kaji. Cukup pada sifatnya mengatakan semua sekalian alam ini semuanya di bawah pemerintahan Allah, di bawah pentadbiran Allah. Siapa pun dalam sekalian alam ini duduknya adalah hak Allah Subhanahu wa taala, dan Allah lah yang tahu memberi skrip-skrip ini kepada sekalian alam ini. Semuanya adalah di bawah penguasaan Allah. Semuanya di bawah pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menguruskan sekalian alam ini. Apakah Allah tidak mengetahui yang kecil-kecil, yang halus-halus, yang besar-besar? Semuanya Allah yang urus, di bawah tangan kekuasaan Allah. Alhamdulillah, kalau kita dapat duduk di situ, maka kita akan berasa tenang setenang-tenangnya.
Sebab kita dah tak ada lagi yang kita nampak, melainkan semua ni di bawah kekuasaan Allah. Semuanya bergerak sesuatu yang halus maupun yang kasar, semua ni di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pun yang di langit yang berjuta tahun untuk kita sampai kepada penghujung langit, dan makhluknya berbagai-bagai, yang ada yang kita tidak lihat, yang ada yang dapat kita lihat, banyak lagi yang kita tak dapat lihat. Di dalam laut macam-macam lagi Allah, ciptaan Allah yang dapat kita lihat, dan juga banyak lagi yang kita tidak lihat. Semuanya bertasbih, semuanya mengesakan Allah, semuanya membesarkan Allah, semuanya menafikan bahawa mereka tidak ada. Cuma mereka ini menyatakan yang ada hanya Allah. Cuma kita tak tahu cara-cara yang Allah bagikan kepada mereka untuk mengesakan Allah, mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Semua ciptaan-ciptaan apa pun, semuanya adalah di bawah penguasaan Allah, pentadbiran Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang memberikan skrip-skrip tu untuk kita setiap masa ke depan ini berjalan mengikuti skrip-skrip yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu. Lemah kita, tak ada daya upaya kita, lemah lonlai kita, maka itulah kita kena la ilaha illallah, menafikan la haula wala quwata illa billah. Betul-betul yang ada hanya billah. Maka kita hilangkan betul-betul keakuan diri kita, barulah kita akan nampak keagungan, benar-benar keagungan Allah. Kita nampak kebesaran Allah. Kita nampak pentadbiran Allah semua sekalian alam ini dengan sekali pandang. Semua yang bergerak diam, semua kita nampak atas susunan, semuanya atas kehendak-kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita akan berhenti, kita akan bertaubat untuk tidak mengakui ada keakuan diri dan keakuan semua pun, melainkan yang ada adalah keakuan diri zat Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Dan kita benar-benar mengakui la ilaha illallah, tak ada, yang ada adalah menyatakan dirinya, keesaannya, semuanya terhimpun di dalam zat, sifat, asma dan afal-afalnya. Maka seluruhnya itu adalah hak Allah untuk menyatakan dialah yang esa. Maka menunjukkan itu tadi, bila kita telah memperolehinya, maka kita akan nampak dengan sekali pandang semuanya mengesakan Allah. Tenanglah jiwa kita, kerana semuanya kita nampak, termasuk diri kita, semuanya di bawah kendali, di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia telah kembali pun, maka dia tidak pernah ada pun. Kullu man 'alaiha fan. Semuanya yang ada sebenarnya yang kita lihat sebenarnya binasa, tetapi yang tetap kekal adalah nak menunjukkan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang tetap kekal sebenarnya sekalian apa pun yang kita lihat ini menunjukkan wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Maka alhamdulillah, siapa-siapa yang dapat duduk di makam ini, maka dia telah mencapai yang disebutkan tadi, inna fatahna laka fatahan mubina. Begitulah yang harus kita lakukan, iaitu jangan kita menunggu lagi, iaitu mengharapkan yang lain selain daripada nikmat yang besar ini. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis, di mana kita tenggelam, benar-benar tidak ada, benar-benar lebur diri kita, maka disitulah tempat yang paling nikmat. Tiada nikmat lain lagi. Bila kita dah mematikan diri kita dan Allah mematikan kita dengan tangan kekuasaan Allah, maka kita merasakan benar-benar yang wujud hanya Allah, tidak ada dua. Dan kita tahu macam mana sebenarnya Allah sentiasa sempurna. Dialah yang mengesakan dirinya sejak azali abadi, awal akhir, zahir dan batin. Seluruhnya Allah itu menguasai, dengan dia cukup mengesakan dirinya. Sekalian alam yang ada ini yang Allah ciptakan, yang tidak mampu kita hitung banyak ciptaan Allah, maka semuanya itu adalah memuji kepada Allah. Dan sesungguhnya semua itu memuji kepada Allah tidaklah sama seperti mana Allah memuji dirinya sendiri. Sekali aja Allah memujikan dirinya sendiri, tidaklah sama sekalian alam ni, makhluk-makhluk ni memuji kepada Allah.
Begitulah kalau kita dapat kepada makam itu, iaitu dialah memuji dirinya sendiri. Tak ada keakuan diri dalam kita memuji, dialah memuji diri sendiri. Maka seumpamanya sekalian alam ini memuji, tidak sama macam mana kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana pujian kita adalah merasakan engkaulah yang memuji dirimu sendiri. Seperti mana yang Rasulullah SAW bersabda, Ya Allah, engkau yang tahu memuji dirimu sendiri. Jadikanlah puji-pujianku ini seperti mana engkau memuji dirimu sendiri, ya Allah. Rasulullah tu sudah kenal diri, kenal Allah. Tidak ada keakuan Rasulullah. Maka setiap keluar perkataan daripada Rasulullah adalah kehendak Allah. Setiap perkataan yang keluar daripada mulut Rasulullah bukan daripada diri Rasulullah, melainkan daripada kehendak Allah. Bila jadi daripada kehendak Allah, maka terjadilah kun fayakun. Begitulah juga orang arif billah, apabila dia tidak ada rasa keakuan diri, maka setiap perkataannya itu adalah perkataan karamah, iaitu kemuliaan Allah. Maka dia katakan kun, maka fayakun, jadi maka jadi. Di situlah rahsia-rahsianya. Bila kita dapat duduk dengan Allah Ta'ala, tilang keakuan diri, maka kita akan diperlihatkan oleh Allah tanda-tanda kebesaran keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Daripada sehari ke sehari kita akan lihat satu demi satu ataupun banyak Allah akan tunjukkan Allah Ta'ala punya kebesaran, keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah akan lihatkan yang pelik-pelik, yang ajib-ajib, yang ajaib-ajaib. Banyak lagi Allah akan tunjuk dalam kehidupan kita. Yang sudah-sudah pun banyak dah Allah tunjukkan. Dan ke depan ini selagi kita mengesakan Allah benar-benar, Allah akan perlihatkan. Seperti mana Allah perlihatkan para nabi-nabi, para rasul-rasul, wali-wali Allah. Allah akan perlihatkan juga orang-orang yang betul-betul mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad SAW. Mereka juga akan diperlihatkan oleh Allah dengan nyata bahawa apa pun Allah akan tunjukkan, baik di ufuk-ufuk, di alam-alam apa pun yang kita tempuh, maka kita akan diperlihatkan oleh Allah keagungan dan kebesaran Allah. Bukan kitanya hebat, tetapi Allah lah yang Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan lagi keagungan dan tentang keesaan dirinya. Tiada siapa-siapa yang memiliki segala kekuasaan, melainkan kekuasaan sultan itu adalah di tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah beruntungnya kita dapat duduk di dalam keadaan mengenal diri, mengenal Allah. Allah yang membukakan perkara-perkara gaib. Allah yang singkapkan perkara-perkara gaib, iaitu terutama perkara gaib al-ghuyub, iaitu Allahnya sendiri kita kenal. Itu yang paling mustahaknya. Bila kita dah Allah singkapkan gaib al-ghuyub, diri Allah sendiri Allah perkenalkan kepada kita, maka tidaklah lagi kita berkuasa ataupun tidaklah lagi kita berkehendak untuk adakan rasa keakuan diri kita. Kita membenci rasa keakuan diri kita. Dan setiap ada rasa sedetik pun keakuan diri kita, kita akan cepat hilangkan. Kita tidak selesa, kita rasa rimas, kita rasa tak tentu arah bila ada rasa keakuan diri. Begitulah orang yang benar-benar telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, iaitu petunjuk hidayah. Maka kita minta Allah sempurnakan petunjuk hidayah yang Allah telah berikan kepada kita, supaya kita sentiasa tetap kekal dalam hidayah yang sempurna yang Allah berikan kepada kita, dalam pimpinan, dalam keadaan Allah yang menguruskan diri kita. Tanpa kita mahu sedetik, sesaat, sedegup jantung pun kita menguruskan diri kita sendiri. Alhamdulillah. Bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semua pendengar-pendengar YouTube yang hadir, yang mendengarkan, maupun yang hadir, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana setiap yang apa yang dikurniakan oleh Allah kepada kita pada malam ini dan terdahulu, semuanya tidak lain ke depan kita, semuanya untuk mengesakan Allah. Di situlah yang manisnya tiada pahit, di mana kehidupan kita rasakan setiap langkah kaki kita ke depan, setiap nafas kita turun naik, kita dapat diberikan kehadiran, iaitu dialah Allah lah yang Maha Esa, yang menaikkan nafas kita, turunkan nafas kita, hidup kita, mati kita sentiasa disusun oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
maka kita tidak ada risau lagi. Yang menjadikan risau pada diri kita adalah kita merasa keakuan diri. Maka itu alhamdulillah, kita harapkan semua pendengar-pendengar YouTube yang hadir ini, yang mendengarkan ini nanti semuanya dapat menyebarkan lagi, mengukuhkan lagi supaya dirinya sentiasa berada dalam kefanakan. Seperti mana yang kita selalu berdoa yang diajarkan oleh aulia-aulia Allah, iaitu warzuqnil fana'a anni. Kurniakan kepada kami, kepadaku ya Allah, fana. Mana kita hanya Allah yang boleh memfanakkan kita. Minta. Sebab kita dah tahu, Allah dah tunjukkan pada kita. Beruntungnya bila kita ni fana, ataupun lebur, ataupun hilang, ataupun binasa. Binasakan, hanya boleh binasakan kita adalah Allah. Maka itu binasa diri kita ni, dia berbentuk rezeki yang sangat besar. Maka itu disebutkan warzuqnil, rezeki fana, warzuqnil fana anni, di sisimu. Mana tak ada keakuan diri dah. Di situ nikmat yang paling besar, di situ yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita dapat menghilangkan keakuan diri kita benar-benar, maka Allah akan lenyapkan lagi sebenar-benarnya dengan cahaya nur zat Allah Ta'ala dan nur Muhammad. Maka benar-benar kita akan rasakan nikmatnya. Ya Allah, bila kita tak ada rasa apa-apa, Dialah semata-matanya, maka di situlah tempat yang paling besar nikmat. Maka di situ nanti apabila kita bercakap, maka orang-orang akan mengambil sesuatu keuntungan daripada perkataan kita. Keluar daripada perkataan kita, perkataan yang beri manfaat kepada sekalian kita. Kerana kita berkata bukan untuk sesuatu, tetapi kita berkata kerana sesuatu yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan ada sesuatu yang kita nak berkata itu sebab seseorang atau sebab sesuatu kaum, tetapi kita berkata itu atas Allah yang menyuruh kita. Seperti para rasul, para nabi, para awliya, para wali-wali Allah, dia berkata atas apa yang Allah Ta'ala suruh sebut katakan. Berbeza dengan bersebab dia buat maksiat, dia buat baik. Jadi kita kena nyatakan bukan sebab makhluk, tapi Allah yang suruh nyatakan. Atau baik atau buruk tidak akan dipandang, tetapi apa yang Allah Ta'ala suruh nyatakan, maka itu yang dinyatakan. Dan siapa-siapa yang akan mendengarnya akan dapat manfaat, akan dapat keuntungan daripada kata-kata orang yang tidak ada keinginan apa-apa, melainkan apa yang telah disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa cukup sampai situ dulu, insya-Allah. Kita minta pada saudari kita, teman-teman kita untuk beri pencerahan lagi, Ustaz Auza'i dan juga Syekh Latif, insya-Allah. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghis. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghis. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghis. Alhamdulillah, terima kasih pada Al-Fadil Ustaz Aziz memberikan patokan-patokan motivasi tauhid, nama dia, motivasi tauhid pada generasi yang masih ada pada hari ini. Mudah-mudahan dengan sebab kita mendengar motivasi tauhid ini, sudilah Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan kepada kita kekuatan, keteguhan akidah. Satu tips yang berharga untuk para santri sekalian, kadang-kadang hidup sebagai kanak-kanak, anak-anak, kamu berhadapan dengan banyak sangat
keakuan diri tu. Berhadapan banyak sangat dengan keakuan diri tu. Kadang-kadang ianya jelas merupakan suatu keakuan diri. Kadang-kadang mungkin tak jelas adakah dia keakuan diri ataupun itu memang kehendak ilahi. Jadi di antara tips dia ialah pergi kepada hati. Carilah hati tu. Imam Ghazali sendiri pun suruh cari hati. Imam Ghazali kata, carilah hatimu pada beberapa tempat. Pertama sekali ketika solat. Yang kedua ketika membaca Al-Quran. Kemudian beliau memberikan tips, jikalau kamu tidak menemui hatimu, kamu mintalah hati dari Allah. Kenapa nak kena pergi ke situ? Kerana hati ni adalah alat musyahadah. Musyahadah ni, apa maksud dia? Musyahadah ni ialah untuk maksud dia ialah penyaksian. Menyaksikan apa? Tanya jangan tak tanya, menyaksikan apa? Tidak lain dan tidak bukan menyaksikan iman kita. Siapa iman kita? Allah dan Rasul. 5 rukun iman tu. Percaya pada Allah. Kemudian percaya pada Rasul. Percaya kepada 6 rukun iman tu. Semua tu adalah iman. Semua tu adalah iman kita. Dan semua iman kita itu adalah ghaib. Jadi untuk musyahadahkan ia, alat dia ialah hati. Alat dia ialah hati. Jadi hendaklah kamu memusatkan paradigma kamu ke dalam hati. Hati itu adalah parlimen yang paling besar, tapi tak ada banyak benda dalam tu. Tak ada ahli macam parlimen tengok kat TV tu ada macam-macam ni, tak ada. Kalau ada itu semua setan lah tu. Nak kena baling semua tu, nak kena keluarkan daripada hati. Kalau balik masuk dalam hati ada macam-macam benda dalam tu, itu semua nak kena buang. Dia dalam hati ni ada satu benda je, ada satu perkara je. Dan kenalah sampai ke situ. Itu tu basic. Kalau tak sampai ke situ maknanya kamu ni dalam perjalanan. Dan dalam perjalanan ni maknanya kena ikut orang. Kalau orang dalam perjalanan ni maknanya dia kena ikut orang. Kena sentiasa tanya kepada guru mursyid ataupun ulil amri dia. Ulil amri bagi konteks anak-anak ialah ibu bapa lah. Kalau dalam konteks santri ialah pengetua lah. Begitu cerita dia. Jadi kalau boleh cepat-cepat sampai. Sebab para guru ni bukan sentiasa bersama kalian. Para guru tidak bersama-sama sentiasa dengan kalian. Para guru ni duduk di depan. Depan ni dapat tegur mana yang patut. Kemudian ada lebihan itu tu rezeki Allah. Lebihan-lebihan yang lain lah. Teguran-teguran rohaniah, itu Allah punya kerja. Rezeki Allah. Jadi adapun diri kamu tu sendiri tu kena cepat-cepat sampai. Ini lagi penting daripada universiti. Hal ini ni lagi penting daripada PhD. Supaya kamu sampai kepada destinasi itu. Destinasi ni tak jauh daripada sini menuju ke sini. Tak jauh perjalanan dari sini pergi ke sini. Tak jauh. Tapi ada orang yang tak sampai-sampai. Sampailah hidupnya 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun. Tak sampai. Tak sampai. Lebih malang ada orang yang tidak memulakan langkah pertama pun tak nak berjalan. Daripada sini menuju ke sini. Tak nak buat. Tak nak jadi salik. Langkah pertama pun tak nak. Allah Ta'ala tak tanya dah sampai ke belum sebenarnya. Yang Allah tanya jalan ke tidak. Jalan. Kalau boleh lagi cepat sampai lagi bagus. Supaya nak menghilangkan keakuan diri tu. Macam mana kamu nak tahu itu adalah perintah Allah atau perintah nafsu kamu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hal ini pun sering bermain
di kalangan para guru pun juga sering bersilat. Kecuali seseorang yang dah sampai lah, yang mencapai, mungkin istilah dia sebagai wali kamil. Itu tak tahu ahwal dia macam mana, tak tahu. Tetapi standard guru biasa pun masih bersilat di antara keakuan diri dengan keakuan nafsu, keakuan diri dengan keakuan peribadi. Jadi kalau confuse, cepat-cepat pergi ke hati. Tanya musyahadah tu. Tanyakan musyahadah tu. Kerana Allah ni sebenarnya untuk dilihat. Allah ni untuk dilihat. Dia bukan saja untuk dikenali. Kenali tu kena belajar sifat 20. Untuk mengenal Allah. Mengenali Allah tu boleh belajar ilmu kalam, dah boleh mengenali Allah. Tapi tak cukup situ. Allah ni, dia ni untuk dimusyahadahkan. Musyahadah ni maksud dia lihat, menyaksikan. Aku naik saksi tiada Tuhan melainkan Allah. Naik ke mana? Saksikan apa? Tu bahasa Melayu, aku naik saksi. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Harap mudah-mudahan orang yang bercakap ni dilimpahi dengan kefahaman, dan juga orang-orang yang mendengar mendapat faedah apa yang diperkatakan. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-mukasyafa ghaibul fuqara ila siratal mustaqim, ila siratal mustaqim, ila siratal mustaqim, la hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil azim. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia rahmat inayahnya dapat kita bersama-sama berada dalam majlis Allah Subhanahu wa taala di Zawiyah atau Ayah, alhamdulillah, di tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, tempat majlis ilmu, seperti mana sabda Rasulullah SAW yang bermaksud bersurailah kamu di dalam majlis Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dosa kamu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dosa kamu yang diampunkan digantikan dengan kebaikan. Maka setiap majlis talk kita pada setiap malam dan minggu-minggu seterusnya lepas Ustaz balik ke apa ke, jadi alhamdulillah berulang kita majlis di tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak yang tidur, anak-anak yang mungkin belum lagi dikatakan nak mendengar betul-betul, tapi dia berada di dalam tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk dengan jiran-jiran kita. Inilah yang dikatakan panggilan Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Itu yang dikatakan barokah apabila kita sentiasa menjadikan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tempat mana pun kita tetap menceritakan tentang kebesaran Allah Taala, keesaan Allah SWT, membesarkan Allah SWT, mengagungkan Allah SWT, mentauhidkan Allah SWT di tempat mana pun. Jadi itu dia. Apa pun yang kita tak faham, contoh apa yang kita tak faham, Allah Taala akan bagi faham. Allamal insana ma lam ya'lam. Itulah yang dikatakan hala 7, iaitu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sekian daripada saya, bila itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah. Subhanahu wa ta'ala. Apa yang diucapkan oleh saudara-saudara kita, teman-teman kita seburuan, itu semua daripada hati Rabbani, pada lintasan-lintasan suci, kalimat-kalimat kudus, kalimat-kalimat Rabbi, yang mana mereka, teman-teman, sahabat, saudara kita ini benar-benar mengatakan dengan ikhlas, dengan suci, iaitu mengajakkan kita sama-sama mengesakan Allah. Itu yang harganya tu tak ternilai tingginya. Dia permata yang paling tinggi, harganya, nilainya adalah diamond.
Tetapi bila ada batu delima yang sakti yang turunnya daripada langit masuk ke dalam buah, maka harganya batu delima permata itu lebih tinggi lagi, kerana dia tu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Berbanding dengan batu diamond berjuta tahun di dalam perut bumi, tetapi ini di sisi Allah, Allah campakkan ke dalam buah batu delima itu tadi. Jadi itulah perkataan orang-orang yang Rabbani, berkehidupan dengan ketuhanan, berbeza dengan orang-orang yang berkehidupan dengan agung, berkehidupan dengan raja, berkehidupan dengan orang-orang kaya bangsawan, ataupun orang kaya di dunia ke, kita berhidupan dengan dia. Dia bagi kita kemewahan, dia bagi kita macam-macam projek-projek yang besar-besar. Jadi hidup kita tu bagaimana? Tetapi beza jauhnya orang-orang yang berkehidupan dengan ketuhanan ni. Berkehidupan dengan maharaja yang paling kaya, yang boleh memberi kekayaan, tu yang maha sempurna. Kita berkehidupan, ya Allah, tak terucapnya nikmatnya, sampai Allah SWT memberikan kepada kita kefahaman, di mana Allah Tuhan kita yang maha suci mengucapkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW supaya memberitahu kepada umatnya betapa nikmatnya dengan Allah ketika Rasulullah SAW Isra wal Mi'raj. Jadi Rasulullah tu, kita bila bulan Rajab kita akan ingat seolah-olah Nabi SAW aja Mi'raj. Isra wal Mi'raj. Mi'raj tu maknanya sampai, iaitu mengetahui penghujung, segala penghujung, iaitu menemui, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tanda Allah Subhanahu Wa Taala itu telah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam temui, adalah di mana Rasulullah SAW berhadapan lalu lebur. Liqa ni pertemuan, Ustaz. Pertemuan dengan Maha Agung. Yang panggil itu Rasulullah SAW Isra wal Mi'raj. Allah panggil. Allah panggil. Allah panggil, takkan Allah nak nyorok. Allah panggil, Allah memperlihatkan diri Allah kepada Rasulullah SAW. Takkan dia dipanggil dia nak nyorok. Bila panggil, bila Rasulullah SAW nampak, terus rasa kegairahan cinta. Langsung dalam cinta tu rupanya satu. Cinta tu bukan dua. Cinta tu satu. Jadi Rasulullah tu tak adalah, bila tenggelam dah Muhammad tu telah hilang, tinggal Ahmad tinggal Ahad di situ. Di situ nikmat yang amat sangat yang Rasulullah SAW dapat di situ. Kenal betul-betul Rasulullah pada Allah. Di situ rahsianya, iaitu cinta. Cinta pada Allah tu tenggelam hingga lebur, tak ada keakuan diri je. Tu maknanya cinta yang sejati. Maka Allah Ta'ala zahirkan balik Muhammad itu untuk menyampaikan hadis. Lalu sebelum sampai, Rasulullah risau juga nak sampaikan perkara yang pelik ni, kerana yang menunggu pertama Abu Jahal. Maka apa nak dicakap? Sebelum turun landing tadi kat Mekah, kat Kaabah, Allah Ta'ala pesan, jangan risau, maknanya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Tu turun ayat tu, sampaikan aja nikmat engkau dapat dengan Tuhan, dengan aku. Tenggelam tak ada keakuan diri. Nikmat tu kau sampaikan. Itu tadi. Maka tak ada istilah dengan orang ni kau tak usah sampai, dengan orang ni kau cerita aja 24 jam. Cerita aja Pak nikmat kau dengan Allah.
Maka itu saya ni mengikuti sunnah Nabi SAW. Saya mana pergi pun, kita ni 24 jam kena ceritakan nikmat, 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 nikmat. Semua sekarang, segala kehidupan kita penuh dengan nikmat. Tapi nikmat tu harus kita pulangkan. Engkau tu lebih nikmat lagi, ya Allah. Kalau engkau agung, ya Allah, nikmatnya aku jadi agung, engkau tu lebih nikmat. Kena tukarkan. Kalau engkau raja, mewah, ya Allah, engkau tu lebih hebat daripada apa saja yang aku dapat. Aku kaya, engkau tu lebih kaya, engkau lebih, mesti lebihkan kepada esa Allah SWT. Apa pun hidup kita, apa pun kehidupan kita, susah ke, tetap kita kata, ya Allah, susah ni tak susah lagi, ya Allah. Ujian ni tak berat lagi. Lupa engkau lagi berat, ya Allah. Di situ ditukarkan. Kalau orang dah betul-betul, dia hendakkan, dia tahu, dia kenal diri, kenal Allah, Allah bagi faham lagi, maka dia dah cukup hasbunallah wa ni'mal wakil. Rasulullah tu gitu, cukup puas dengan Allah. Begitulah kalau sesiapa yang mimpi melihat Rasulullah. Ya, sahabat-sahabat Nabi jangan cakaplah, dah lihat Rasulullah puas dah, dia tak mau yang lain dah. Ya. Jadi kita kalau mimpi jumpa Rasulullah SAW, puas. Kita rasa kita manusia yang paling beruntung. Sebab wajah yang kita lihat ni, wajah yang mana ni menutupi wajah-wajah yang kehendak-kehendak yang lain. Kita dah jumpai kehendak kita, iaitu melihat wajah Rasulullah aja dalam mimpi, kita dah cukup. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Maknanya cukup dah Allah dan Rasul. Kita dapat Rasul, dapat Allah lah, sama lah tu. Dapat Allah, dapat Rasul juga. Tu kembaran dua tu. Jadi bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala bila di dunia ni kita dapat Allah Taala. Apa tanda dia? Kita akan melebihkan Allah Subhanahu Wa Taala dari setiap saat dan detik. Itu cakap tadi, kaya macam mana pun kita, tetap kita kata ini tak kaya lagi. Allah tu, dapat Allah tu lebih kaya lagi. Ini nikmat. Tak, nikmat aku dengan Allah tu dah cukup nikmat dah. Jadi ini saja nikmat-nikmat yang lain. Yang besarnya aku dah ada pada diri aku. Aku dah sentiasa dengan melihat, yakin Allah tu yang segala-galanya, maha nikmat. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Jadi untungnya, kalau kita kat dunia kita tak dapat olah kan, kita dah tak berkehidupan dengan Rabbani, dengan Tuhan kita, bagaimana kita duduk di alam barzah? Bagaimana kita duduk di padang mahsyar yang mengerikan? Tak mampu kita. Jadi inilah cara dia Allah Ta'ala menunjukkan kemurahan dan juga sayangnya Allah. Sebab Allah pun tidak pernah tinggal kita, tak pernah berpaling, tak pernah benci kita. Ya, kita buat macam mana rezeki tetap dibagi. Jadi Allah, mengapa kita nak berbalah dengan Allah Ta'ala? Mengapa kita nak meninggalkan Allah Ta'ala tanpa sebab? Tak ada sebab apa kita nak meninggalkan Allah, kita nak lupa Allah, kita nak rasa keakuan diri, nak berbalah-balah. Sebab apa? Nak sebab apa? Jangan biarkanlah diri kita ni berada dalam kerugian. Tu rugi tu. Rugi habis masa kita ni dengan kita tak mengesakan Allah, tak merasakan kehidupan kita dengan Allah. Bahagia hidup kita sebelum kat dunia kan, kita 4,000 tahun dengan Allah, bahagia sempurna. Lupakah kita? Tu pasal kita kena mengaji, mengenal diri, mengenal Allah. Cari benar-benar, cari, minta pada Allah. Ya, menjerit minta pada Allah. Sebab bila kita tak dapat ni, kita serugi-ruginya. Innal insana lafil khusr. Manusia ni dalam kerugian sebab wal asr. Sebab dia detik hidup dia tidak, masanya tidak mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya sendiri. Dan dia tidak kenal diri, tak kenal Allah. Bagaimana dia nak mengesakan Allah? Sedangkan Allah menunjukkan amsala linnas, banyak perumpamaan bagi manusia. Tetapi manusia tu buat macam dek, buat tak tahu, buat lalai, buat lengah. Dia tolak sana, tolak sini, tak apa, umur aku panjang lagi, macam-macam alasan dia.
Tak ada kira lah kau siapa pun pangkat, apa keturunan kau. Rugi bila kita tak berkehidupan dengan Allah. Iaitu tidak dapat detik hidup kita yang nikmat ni bila kita mengesakan Allah nikmat. Tapi kita tak dapat ke dunia ni. Ya Allah, rugilah serugi-rugi kita ni. Dunia seisi-isinya pun tak dapat menandingi nikmatnya kita dapat dengan Allah Ta'ala. Sedetik nikmat kita dengan Allah SWT, ya Allah, 60 tahun orang ibadah pun tak dapat. Sebab dia ibadah untuk diri dia. Tapi orang yang asyik, yang rindu pada Allah, sedetik je nikmat dia sangat berharga daripada 60 tahun orang beribadah. Itu pasal tafakaru ni maknanya pecahan daripada kefahaman tafakaru ni sampai membawakan tak ada keakuan diri yang kita nampak Allah. Itu tafakaru fi khalqillah. Maknanya kita Allah ciptakan, kita nampak siapa pencipta. Kita tafakaru kan. Jadi lebur, tak ada keakuan diri, tak ada semuanya yang kita nampak. Itu hasil daripada tafakaru. Kita akan zikirullah, yang mengingat Allah, yang menyatakan kita asyik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Rindu kita kepada Allah. Setiap detik, setiap saat kita sentiasa menyebut Allah dalam kerinduan. Tak nak kita berpisah dengan Allah. Rindu, asyik dengan Allah. Jauh macam mana pun orang kata tak, sebenarnya dia tidak akan jadi jauh Allah Ta'ala. Bila merasakan kita kenal diri, kenal Allah, Allah perkenalkan, kita rasa cinta tu yang akan kita rasa dekat. Itu Allah maksudkan kita berjalan berjumpa Allah, Allah berlari berjumpa pada kita. Sebenarnya yang bagi jalan kita jumpa Allah tu siapa? Dia juga. Dan dia bagi kita berlari tadi ke berjumpa dia juga. Jadi tak ke mana-mana sebenarnya. Allah sentiasa qarib, dekat. Apa tu qarib? Dekat macam mana? Lebih dekat daripada diri kita sendiri. Dari itu bila kita datang rasa asyik, sebenarnya siapa yang bagi asyik? Dialah bagi asyik. Jadi sebenarnya siapa yang asyik? Dialah asyik dengan diri sendiri. Itu yang kita nak faham. Alhamdulillah. Kita akan berada di dalam naungan keamanan Allah. Di mana pun kita pergi, kita akan sentiasa berada di dalam ketenangan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan cari lain dah. Itu ya jalan dia. Kau tinggi ilmu macam mana pun, kau hebat macam mana pun, kau gagah macam mana pun, tetap itu semua daripada kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi duduklah benar-benar, leburlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya merasakan asyik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk tenggelam kepada Allah adalah asyik. Bila ada asyik, maka Allah akan tenggelamkan dalam keasyikan itu tadi. Maka kita tahu nanti sebenarnya dialah asyik dengan dirinya sendiri, insya-Allah. Sekian saja, terima kasih atas perhatian. Mohon maaf ada kekurangan, kesilapan dalam menyampaikan. Ada keakuan diri, wa'fu minkum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allahu Akbar. Sallu ala Nabi. Sallallahu